Selamat petang bos. Ford Escape 2.3 auto tahun 2012. Kereta masih cantik lagi. Cat pun okey lagi. Kereta condition okey, tak ada masalah. Kereta ni boleh loan kredit dan loan kedai. Kalau nak cash pun boleh. Kalau berminat boleh datang kedai, tengok kereta, boleh test drive. Kereta ni 4x4 bos. Kita tengok dalam. Dalam masih cantik lagi, leather seat. Kereta ni ada sunroof.